وعلى آله وأصحابه الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل إلى هذا الإمام المحدث رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركاته في الدارين آمين. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وارزقنا علوما ينفعنا، رب زدنا علما نافعا وفهما مستقيما وهداية للصواب. اللهم وفقنا لإصابة الصواب برحمتك يا أرحم الراحمين. وأن أبي هريرة رضي الله عنه dan diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Abi Hurairah ni ya panggil kunyah dia, yakni nama gelar bagi seorang sahabat yang masyhur, Abu Hurairah ni. Dan dia ni salah seorang daripada sahabat yang masyhur dengan panggilan nama gelar. Itu dia. Hingga siapa kemasyhuran dia dengan nama gelar ni berlaku khilaf di kalangan para ulama tentang nama dia hak asal tu nama apa. Nak ayat terlatah berdoa nama gelar ni hingga siapa berlaku selisih di kalangan ulama tentang nama asal hak yang ditak oleh ayah dia dengan mak dia. Nah, wala bagaimanapun mengikut kaul yang masyhur, nama dianya Abdurrahman. Itu nama dia. Adapun Abi Hurairah itu ia panggil kunyah, masuddirat bi abin au ummi radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda ia. Nabi kata lagu mana hai? Law ya'lamun nasu ma fin nida'i was saffil awwali
summa lam yajidu illa an yastahimu alaihi lastahamu. Nah, baca gitu. Kata Nabi, law ya'lamun nasu, jikalau mengtahuilah oleh manusia, mengtahui ke gapo ma finnida ake barang, yani ake bala sefalo, yen sabiklah iyo pada beh annida, ya tafsirnya ayil azani. Nah, sekiranya manusia tu tahu kata falo be tu besar mano, falo be tu banyak mano, falo be tu setara mano yang Allah Ta'ala wikriho, sekiranya kalau manusia tu tahu, ha, ni tak ada roh lah manusia tu tak tahu. Kerana apa? Ha, kerana muka tu tu ia panggil makhzunun indallahi ta'ala. Nah, ditaruhkan akan dia di dalam gedung yang ada di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Agak kita tengok tak nampak lah benda tu tu. Duk rasa pun tak ada apa kali eh. Siapa-siapa dia bear pun tak apalah. Ha, pasal kata Nabi kerana kita tak tahu. So, wasofil awali atah pada kata fin nida, yeah, atah kata an nida lah. Law ya'lamun nasu ma fi sofil awali. Nah, jikala mengtahuilah oleh manusia akan barang yang ada iyo pada sah yang pertama. Gapo dia ma tu? Ya taf, ya tafsir dalil ya wari bahaya bagi ma ai minas thawabi wasyarafi allazi yadiku nitaqul ibarati ambayani. Tu dia. Iaitulah daripada pahala balasan dan daripada pengkak kemuliaan yang Allah Ta'ala cade di sisi dia, yang mana pahala balas dan pengkak ketinggian yang Allah Ta'ala wik dia tu, sekiranya kalau kita nak royak dengan mulut lah, sekiranya kalau kita nak royak dengan mulut, dia kata kita ni tak kuasa nak royak. Tak nak royak dengan apa lagi. Nah, nak wayak dengan muka lain tak boleh. Dah ia kena wayak dengan mulut pun. Nah, ia kata sekiranya benda tu tu, sekiranya kalau kita tahu daripada balas sefalo dan pengkak kemuliaan yang Allah Ta'ala nak bui, kerana kita boleh dua perkara ni. Nombor satunya kita boleh ber, nombor duanya kita boleh duduk sah pertama dalam sembahyang jemaah. Nah, Allah Ta'ala nak bui fahala balas dan pengkak kelebihan kitanya, sekiranya kalau orang nak suruh kita royak dengan cakap pemuluk eh, kita nak royak tak habis. Itu dia. Nah, kita nak royak tak habis, kita nak royak tak sup. Ha, banyak mana kira. Selagi mulut kita duk bunyi tu, selagi mulut kita duk kata suara tubik duk bunyi, kita nak royak kelebihan fala dan pengkak ketinggian yang Allah Ta'ala bui, kerana kita dapat dua perkara ni tu, dia kata tak kuasa nak royak. Tak kuasa nak royak. Banyak mana tak tahulah. Itu dia. Nah. Tu. Banyak berdoa. Kalau kita panggil puak-puak tu eh, puak-puak yang mengaji pesen menghitung wasa siap panggil gapa kanisak dah. Panggil puak tu, mari tolong kira banyak mana weh. Demo tu akik tangan dua belah, aku tak pandai nak kira. Banyak berdoa. Tu dia. Ni tak ada roh lah, kata dia. Nabi kata tak ada roh lah, Malaysia tak tahu.
Ha, pasal dia tak tahu itulah dia buat tak ada amati mano. Nah, kalau sabit dengan bay pun, ha, tak apalah mugi bay pun tak apa aku nanti kismaya. Jadi tak ada bergaduh lah. Pasal apa? Kerana dia tak tahu kelebih. Itu dia. Sekiranya kalau dia tu tahu kelebih pada dua-dua perkara saat ni, summalam yajidu, kemudian tiada dapat lah oleh mereka itu Malaysia. Tak ada kerja. Nyedek demo sokmo. Baik kata bay pun dek demo, duk sahwa pun dek demo. Nah, nak widek rio tu nak wala ke mana? Illa ayyastahimu alaihi. Malaikan bahawa membuat undilah oleh mereka itu di atasnya, di atas al-mazkur minan nida wasafil awal. Domain tu klik situ tu. Nah. Ah, tu dia. Ah, sekiranya kalau dia tu terpaksa buat undi untuk nak mendapatkan benda-benda sana, lastahamu. Tu jawab bagi itu. Lastahamu. Nescaya membuat undilah oleh mereka itu. Nescaya membuat undilah oleh mereka itu Malaysia tadi. Bapa tu? Pasal dia tu duk kacen nak berdoa. Aku ni nak lupuk benda ni tak leh sama sekali. Kau mana-mana apa aku nak. Eh nak kau mana-mana tak ada kemu. Hari ni pakai undi. Nak widah belakang pakai undi. Sekiranya kalaulah terpaksa buat undi sekalipun, Nabi kata, nescaya puak-puakmu semua ni akan buat undi. Pasal apa? Kerana dia berebut nak kepada kelebihan baik dan kelebihan sah pertama. Itu bila tu? Sekiranya kalau puak-puak kamu ni tahu. Nah, tapi bila tak tahu kok, tak ada puak. Jadi tak ada kuasa amati mano, kita mari duduk sah mano pun tak apa. Nah, tu pasalnya kita tak tahu. Itu dia. Ya buku tak tahu ni lah. Duduk jadi ketinggalan segala-galanya. Pasalnya kita tak tahu. Lebih-lebih lagi, kita tak tahu tentang keutamaan bagi benda tu. Tu. Ai ala ma zikira lidiki safil awal an jami'ihim wal waqti an azani kullihim lastahamu ai li izami fadlihima. Dia kata jadi tak ada tu buku apa. Kita tak ada nak duduk sah pertama tu. Pasalnya pakak berebut nak duduk situ berlaku. Semua tu pakak duduk, pakak duduk berebut. Hati tu pakak duk nak untuk sah pertama berlaku. Lepas tu nak buat lagu mana duit kita boleh hatinya? Kena pakai undi. Lagipun Nabi kata, nescaya mung buat undi. Haa, supaya juga baik. Nah, biskat tu. Muttafaqun alaih hazal hadisu muttafaqun alaih. Baik. Wa anhu qala dan daripadanya dan diriwayatkan daripadanya yakni daripada Abu Hurairah lagi anhu yakni an Abi Hurairah qala berkata iyo Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata khairu sufufir rijali awwaluha. Bermula sebaik-baik sah bagi segala lelaki itu
awaluha ialah hak yang awalnya, hak yang awal bagi sufuf. Nah, nisbah kepada kita jadi makmum, kita ni jatuh. Maka hak paling molek sekali bagi kita sah disbisahnya, ialah sah pertama. Ha, sah pertama ni lah hak paling kemocok sekali. Nah, pasal apa? Ha, ia kata aili kurbihim minal imam ya wagidale. Ilak yang pertama kerana sah pertama ni ia panggil sah hak dekat dengan tu imam. Ha, tu. Bila dia terdekat dengan tu imam, so lagi bolehnya wastima'ihim qira'atahu, dan kita boleh dengar dengan secara cerak dan terang akan baca bagi tu imam. Ha, ni jamin nulah. Dah. Ha, jamin tak ada pakai lapung, tak ada pakai mai, tak ada pakai mai loy, tak ada pakai apa tu. Alah ni supa aja. Kalau kita duduk lep-lep belakang suk pun, ha, dengar suara tu imam tu supa. Kerana apa? Ada alat moden lah ni boleh besar suara. Walaupun kita duduk dengan tu imam tu sengah batu, ha, bunyi supa aja. Dengan orang yang ada di belakang dia. Dan, orang tu tak ada dah lah. Ilak orang ulama pekecek tu. Wa musyahadatihim li ahwalihi. Ha. Dan yang ketiga, jalan kata sah pertama terlebih afdal. Kerana bila kita duduk di sah pertama, kita boleh tengok, kita boleh musyahadah bagi segala kelakuan tu imam. Bila dia rokok, ha, kita pun boleh tengok dia rokok, boleh kita turut. Bila dia bakit daripada rokok, ha, kita pun boleh tengok. Maknanya, hasil daripada kita duduk dekat tu, benda-benda saat ni tercerak bagi kita. Tak ada keliru. Tu. Yen kepak, pak kelebihan weh. Wa salawatillahi wa malaikatihi alaihim. Dan dari kerana berselawat oleh Allah Taala dan segala malaikat-malaikat dia di atas mereka itu, di atas ahli-ahli, makmum-makmum ya duduk di sah pertama. Tu. Jadi maknanya rahmat yang Allah Ta'ala nak turun ni, ayah turun boleh dapat dulu. Turun boleh dapat, mari belakang. Akhirnya hujung tu, aduh, kopeh-kopeh itu dah lah. Itu dia. Kama ja'a fil ahadis. Nah, nak baca sikit hak dalam tu kerana kita ada temu masalah pelik. So, nanti nak baca. Wa yalihi fi zalika saniha summa salisiha wa hakaza. Ia kata lepas daripada sah pertama maka sah yang kedua, lepas pada sah yang kedua sah yang ketiga, wa hakaza sah yang keempat, yang kelima, yang keenam, hingga siapa berpuluh-puluh sah kira itu. Maknanya sah yang kena dengan sah yang ketujuh, sah yang keenam itu lebih afdal daripada sah yang ketujuh. Sah yang ke-10 dengan sah yang ke-11. Sah yang ke-11 kurang afdal daripada sah yang ke-10. Kata lagi. Nah, tu wahak kaza. Habis. Nah, kemudian ha, dengan malak. Ia kata wasaful awalu afdalu. Ha, ia kecek dalam syarah dia. Dan bermula saf yang pertama, itulah seafdal-afdal sah. Nah, sah yang pertama ni, ialah saf yang paling afdal sekali. Yani saf yang paling banyak pahala sekali. Sah pertama. Nah, hatta bi Makkah wal Madinah wal Madinati.
Hingga kita semaya di dalam Masjidil Haram Mekah. Dan kita semaya di dalam Masjid Nabawi di Madinah. Sekalipun dah sah pertama lebih afdal daripada sah yang kedua. Nah, maka sah pertama tu ya kira lah no. Yani sah hak lepas pada tu imeh. Tu sah pertama. Nisbah kepada orang semaya dalam Masjidil Haram, sah pertamanya ialah sah hak lepas daripada tu imeh. Bukalah sah hak yang berhampiran dengan Kaabah. Hati jaga molek. Deh. Supo demo do ayat lan ni. Dan lan ni puak-puak hari umrah do ayat. Jadi tu ime ya beralih. Ya tak ada semaya supo musim haji tu dak. Pu musim haji tu ya semaya dok dapat pitu Baitillah tu. Deh. Tapi learning ini ayah semaya duduk jauh. Duduk jauh daripada Baitillah. Nah. Apa tu tapai hak ia tu tak ada lah. Makmum sah dah. Tapai hak lain tiga tapai lagi tu. Makmum keliling rapat dengan Baitillah. Kalulah kira kata tapai dia ni, ia panggil makmum tu duduk dulu pada tu imeh. Kenapa lah tu? Kalau kira tapai hak ia duduk, jihak hak ia duduk tu, jadi makmum tu duduk dulu pada tu imeh. Ia panggil terdud, apa ni, makmum tu duduk tinggi pada tu imeh. Dia panggil lah tu. Kenapa ada gambar tu? Tapai hak ia duduk tu duduk lah. Tapai tu, tiga tapai lagi tu, ada yang berapak dengan jidah Baitillah, lebih kurang adalah sedepor dengan Baitillah, katalah kita kata kita. Dah. Sebenarnya kalau turut pelatur radio ya takwi juga. Ya takwi. Tahu tak? Ya takwi lagu tu. Tapi payah nak lari dia tak reti. Kalau turut pelatur radionya ia suruh taruh tu. Taruh luar keliling tu untuk kepada orang-orang tawah. Ya nak kau tu. Ya kena taruh. Mana kalau tu imej gitu jauh kok, hari tu kena hubung lek belakang tu imej nak keliling. Lepas tu balik tiga tapai lagi tu, taruh luar. Taruh luar, buya orang tawah. Buya orang tawah. Ha tu kalau tu atau radio tu, maknanya matof tu, tepat hak Malaysia nak tawah tu, kena tinggal ke dia. Tapi dok lah pia-pia semaya kok ni mau pakat dok penuh. Maka nak ayat tu kan nak ayat kata buku hak dia medok penuh tu tak ada apa lah. Cuma nyesah pertama tu dobik dia hanya betul mana iaitulah saf hak yang ada di belakang tu imeh. Dah ia kata hatta bimakkata wal madinati alal asahi indana. Hingga kita semaya di Masjidil Haram dan kita semaya di Masjid Nabi, ha, atas kau yang asah di sisi kita ma'asyirah syafi'iyah, ia telah sah yang pertama itulah, ia panggil saf yang paling afdal sekali. Itu dia, baik. Wazalika, ha, tengok dia kata. Dan bermula kenyataan bagi yang demikian itu. Jalan-jalan mana boleh kata sah pertama ni afdal? Ia kata li jarayani khilafi masyhurin indana fi butlani salatil ladzinahum aqrabu ilal ka'bati fi ghairi jihatil imami. Ha, teriak. Ketua malak deh. Ia kata dari kerana berlaku khilaf bagi perkataan masyhur di sisi kita ma'asyirah syafi'iyah ni. Dengar malak. Khilaf yang masyhur di sisi kita,
fi butlani salatil ladzina hum aqrabu ilal ka'bati fi ghairi jihatil iman. Ha. Anak misal mudah-mudah deh. Ha, kita misal mudah-mudah. Ha, ni baitillah. Kita kata ni baitillah. Deh. Tu imam duduk sini. Ha, tu imam duduk sini. Bila tu imam duduk sini, jadi sah hak yang dimastikannya ya kena rendah pada tu imam. Ha ni. Ni sah pertama ni. Nah. Kalau itu tapen ni ni, kalulah dia mau nak naik duduk sini, hak tu tak leh semata dah. Apa dah tu? Ni tapen hak tu imam duduk ni, makmu hak dodo lagi munggu luar-luar ke sini ni, lama ni, dia mau nak naik duduk, dapen pada tu imam, tinggi pada tu imam. Hak tu tak kena kecek dah, tak leh. Deh. Ah, tu dia. Apa dah tu? Apa dah? Nak tanyanya hak tiga tapai lagi ni. Hak tiga tapai lagi ni. Lagu mana hak tiga tapai lagi? Hak tiga tapai lagi tu, ah, katalah kita kata ia hepek masuk dekat dengan jidah Baitillah. Nah, ia hepek masuknya dekat dengan jidah Baitillah. Tapai pertama, tapai yang kedua, yang ketiga, ia hepek rapat dengan jidah Baitillah. Nampak tu dah? Maka khilaful masyhur, bukan hak al-masyhur. Khilaful masyhur di sisi mazhab kita Imam Syafi'i batas mayyit. Ha, tu dia. Tapi khilaful masyhur lah. Al-masyhurnya tak apa. Deh. Khilafil masyhur di sisi kita ma'asyirah syafi'iyah ni, dia kata batas maya bagi makmum hak ia duduk lebih dekat dengan Baitillah pada lain daripada jihatil iman. Batas maya. Ha, tu dia. Jadi batas maya. Itu khilaful masyhur. Al-masyhurnya tak apa lagi. Nah, maknanya benda ni khilaf lah. Khilaf di antara al-masyhur dengan muqabilil masyhur. Jadi al-masyhurnya jihad lain tu. Jihad hak tiga tapai lagi tu. Kalaulah dia tu, sah dia tu, tinggi daripada tu imam tu. Tak apa. Tak apa. Itu al-masyhur inda ma'asyirish inda ma'asyirish syafi'iyah. Deh, ada pun khilaful masyhur, ia panggil mukobi bagi kaum masyhurnya, batas maya bagi makmum yang mereka itu terlebih dekat kepada Baitillah, tapi dia tu fi ghairi jihad, fi ghairi jihatil iman. Pada lain daripada jihad tu imam tu, ia berapak dengan Baitillah. Maka dia tu batas maya dia. Pasal apa? Kerana tinggi pada tu imam. Ya. Ha. Tak, ya, ya, ya gini. Kita kata, ya kalau betul pun serupa je. Ha, ni Baitillah dah. Ni Baitillah tu imam duduk sini. Jadi tapen ni tak kena kecek dah, tak leh, tak leh semata dah. Tapen ni, tapen ni. Ha. Jadi tapen ni ni noknya ia kena tinggal ni. Ia kena tinggal sini ni dah. Ha, misal tu imam duduk sini, ha, ni sah pertama, ha, ia kena kok ni. Kok ni. Tapi hak berlaku sungguhnya dia mau tak duduk lagu tu. Hak tapai lain tu dia mau berapak pada jidah Baitillah. Hak berapak pada jidah Baitillah telah duduk khilaf di dalam mazhab kita al-masyhur tak apa. Tak apa lagi. Walaupun dia tu apa ni dia panggil duduk tinggi pada ta'imah lah kalau kita suka sini kan. Ta'imah duduk sini dia duduk rapak ni. Pas kalau kita suka dengan secara apa dia panggil? Sagi got tu eh. Dia duduk tinggi pada tu imam.
Tapi oleh kerana jihad lain-lain dibenarkan. Kalau jihad dulu tak boleh mata dah. Ni kerana jihad lain-lain dibenarkan. Tu pun setengah kata tak boleh juga, wala jihad lain-lain sekalipun. Tinggi pada teriman ni tak boleh mutlakon. Tak ada ke jihad mana-mana. Setengah kata tak, memandai pada dia duduk tapai lain pada tapai teriman, itu dibenarkan. Tu utuk-utuk di Mekah je tu. Lain pada tu tak boleh juga nampak. Ha, ia duduk kecek ni iaitu lah hak masalah bimak kata. Dah. Ha, tu. Wazalika li jarayani khilafi masyhurin indana, dia kata. Fi butlani salatil ladzina hum aqrabu ilal ka'bati fi ghairi jihatil imami. Ha, tu dia. Ingat dah. Adalah dia mau biasa tanya duduk Mekah. Lah mana kita semahir ni. Jadi tu ime duduk jauh. Khususnya kalau bulan Ramadan dah. Tu ime semahir terawih. Nuh, dia duduk wah. Wah sutuh tu. Gitu dah. Ha? Dia duduk wah sutuh tu. Lep belakang suk tu. Apa tu makmum? Hak tapai dia tak ada lah. Hak tapai dia duduk dah. Tapi hak tapai lain tu. Rapat dengan beritilah. Bukan rapat sangatlah dalam sedepa gitulah, tapi tinggi pada ia lah. Ha, maka waktu dalam mazhab kita Asy-Syafi'i tubik dua panenge. Al-masyhur tak apa lagi. Tapi kena tapai lain-lain. Khilaful masyhur batas maye. Batas maye nisbah pada makmum hak yang tinggi pada tu imam fi ghairi jihatil imam. Ia duduk pada tape, bukan dia tape tu imam duduk. Kalau hak tape tu imam duduk tak boleh mula lagi dah tu. Nampak tak dah? Ha tu kena nampak molek. Ha be. Satu kata khairu sufu fir rijali awwaluha. So wa syarruha akhiruha. Ha. Dan bermula sejahat-jahatnya. Sejahat-jahat bagi saf orang laki-laki ni akhiruha ialah hak akhirnya, akhir bagi sufuf. Pasal apa eh? Dia kata pasal hak akhir ni satunya kerana dia jauh daripada ta'imeh. Yang kedua pula sah akhir tu lepas daripada sah tu tu syarak suruh letak fuak-fuak tino. Maka kalau dia tu hidup sah balik akhir tu, ia panggil dia tu tak sunyi daripada gelewak dengan fuak tino. Terkadang berlaku fitnah pula dah situ antara dia dengan fuak-fuak tino hidup balik belakang. Ah tu. Deh. Wa syarruha akhiruha, dia kata. Aili hirmanihim sawabatil kal fadaili alhasilati liman qablahum. Nah. Kerana ditegahkan akan fadilah bagi sah pertama, atu pun rugi banyak mana dah. Soal lagi pula ia kata kerana sah akhir ni mengikut nizam syarak, lepas pada sah tu ia kena letak fuak-fuak tina duduk situ. Maka bila fuak tina duduk situ tu jadi sah dia, ia panggil dekat dengan sah orang tina. Ha, jadi berlewatlah sikitnya. Nah. Tu dia. Eh kalau begitu kita nak kalah no eh. Kita nak kalah no eh. Kita kata sah hak jatah,
sahak jatah ni habile. So 2 3 4 5. Ha, boleh 5 sah kita kata. Lepas tu ni ni kita nak ke hayat duk kecek ni weh. Lepas tu lepas pada sah yang kelima, sah yang kena. Gitu dah. Sah yang kena tu nak tak dana tu. Tak boleh belakang tu selalu ke ataupun kena sengih mai tak kot ni sikit. Kita tak nampak tu. Kalau kita kata sah yang kelima tu hak jatuh beda. Ha, sah yang kena hak hubung hak yang kelima tu hak neh lalu. Nah. Ya ya jadi kalulah kita hubung rapat gitu. Jadi berlomok juga. Baliuku ihim fi fitnati qurbihim minan nisa al-mu'addi ila litila ala ba'di ma yang kasyifu min hunna. Ha, dia kata, kalulah sah hak tina ni, kita tak hubung situ lalu. Hak jatah lima sah duduk situ, lepas tu buah sah yang kena tu, hak tina kita tak situ lalu. Ha, jadi, pecapur gahbih. Bila pecapur gahbih tu, dia kata, terkadang, boleh jadi sabak bagi timbul petenuh. Terkadang boleh jadi satu perkara yang membawa pada jatuh lalu benda reh. Mana? Apakala terbuka aurah bagi perempuan itu, ia tengok. Ha. Maka dengung daripada ia cakap lagu tu tu, nampaknya tak boleh juga kita nak buat lagu tu. Tak boleh juga. Nah, lepas tu nak buat lagu mana? Ha, kena buat gini. Sah yang kelima, hak akhir sekali duduk situ. Lepas tu mari hubung sah hak perempuan ni, we jauh sikit. We sengih jauh sikit. Apa rata? Pasal apa? Kalau kita kata kita hubung situ, ha, masuk dalam kata, wuku'uhum fi fitnati kurbihim minan nisa' al-mu'addi ila litila'i ala ba'di ma yang kasyifu minhunna. Mungkin ada dekat tu itu. Tu sahak jatah. Lepas dah sahak jatah tu sahak tino. Ha, maka kalau tak lagu tu tu nampak tak sunyilah daripada fitnah, daripada dosa pecapur gaul hak nak berlaku antara tino jatah. Dah. Ha, tu dia. Lalu itulah kalau nak juga macam tu, ha, kita persengih sikit. Sah yang kelima, ha, hak jatah. Lepas tu heret mari bujuk wilwai. Lepas tak putus sah ke dah. Ha. Ha, tu nak kira masuk belaka tu. Eh? Ha, tak apalah kita tak kalau ada hak hak budak-budak hari kita hubung situ. Nah. Lepas tu lepas dah hak budak tu hak tina lah. Hak dah toksinya perapak situ selalu tu. Perapak situ selalu tu toksin hak tu. Nah. Lepas nak lagu mana? Ha, kita tahu jauh sikit. Hak tina tu mai buat kot ni sikit. Nah. Barangkali lah. Ha, ni kita tanggung baik lah ni kita suka baik. Barangkali orang tua kita dulu-dulu ia duk kira dah. Ia duk kira dah. Kalau buat lagu tu tak sunyi daripada dua perkara. Yang pertama, wuku'uhum fi fitnati kurbihim minan nisa. So, jatuhlah oleh puak jatuh tu di dalam fitnah kerana dia tu duduk dekat dengan orang betina. Pas orang betina pula dia pergi masjid, dia pakai minyak bau, pakai bau, pakai spray, pakai apa. Ha, tu satu hal lain pula lari tak reti. Ha, tu dua. Dah yang ketiganya, yang kedua, yang keduanya ia telah membawa kepada kelihatan di atas tengah barat yang terbuka daripada aurah mereka itu. Tambah-tambah fok tino tak ada beringat mana tu. Kadang-kadangnya selok lengih, kadang-kadangnya selok telekung,
kadang-kadangnya pecah telekon ya panah ke muka duk buku kita hingga sikit kita hak jatuh ni. Ha tu. Jadi untuk nak sunyi daripada dua-dua perkara hak hidup kecek ni. Untuk nak selamat daripada dua-dua perkara hak hidup kecek ni, barangkali orang tua-tua kita dulu ya ijtihadnya gini. Kita tak sepakat waktu. Pokoknya kita tak pas tepi lalu ambil tabik sekak. Tu. Barangkali gitu. Ni kita tolong tangguh baik dah ni deh. Kita tolong tangguh baik. Sahabat pak kita tak ada orang tina dolek belakang. Gilah masjid mana-mana pun. Orang tina dolek belakang tak ada. Pasal apa? Ha, kerana dia nak jaga dua petenuh saat ni. Nak jaga dua perkara saat ni. Nah. Nak jaga daripada berlaku fitnah kerana dia duduk dekat dengan puak petina. Nak jaga daripada takut-takut jatuh kelihatan aurah gimari, muka duduk dekat dia duduk di belakang kita. Nah, ha, lalu itulah orang tua kita dulu nisbah pada masyarakat petani kita ni. Inilah pakai kita ambil sikap putus lalu. Hak tina kita tak sebelah, hak jatuh duduk sebelah. Lalu itulah gantung tabi, buat tabi. Haa, tu dia. Lepas tu nak tak lep mana hak tina tu? Haa, tengok kemudah eh. Tengok kemudah eh. Haa, kalau kita boleh buat gini so lagi tak apa. Nah, belum daripada kita nak tak tapak masjid tu, cadai siap dah. Lep belakang, hak tina. Supaya tu Uni Aziz buat masjid di atas panjang tu. Nampak tak? Sejik Cina tu. Ha, tak apa hak tu. Puak Tina dah di belakang. Hak jatuh masuk pintu tu. Hak jatuh masuk pintu tu. Hak Tina masuk pintu suku. Pia tu imej semaya. Ha, hak Tina dah di belakang. Ha, tu nampak dia duduk kecek dalam tu. Barangkali orang tua-tua kita dulu. Dia tanggung kena dah. Pakat tak suku lalu. Nah. Tak suku kalulah masjid kita tu hak siap dah. Ha tengok. Supaya kita sini nak tak sini tak leh lah ni muka-muka masjid sini ni. Ha lah tu kita tak pas tepi lalu. Habislah. Duk suku cara dia. Dia nak telanjang ke nak buka telekung, nak selak lengan, nak selak paha, nak selak apa ikut dia muka dia duk buat dia dah. Ha tu dia. Apa dah tu? Ah, tu dia. Ya. Ha, kalau dua lapis lain pula. Hak tina duk lapis dua. Ha, hak tu lain. Hak tu lain ya sabar hak tu ya bersyukur dah. Ha, ya bersyukur dah hak tu lain cerita. Jadi masjid dua lapis, patu ya tok hak tina letak. Tok hak jatuh lewah. Nah, tu supaya masjid hak di majlis teh. Hak tina kita suruh naik semaya letak. Hak jatuh bawa. Patu dia bawa kelola gana apa suruh hak tina duk letak, hak jatuh duk bawa. Ha tu kata mu nak menyapu cara mu. Nah. Jadi tujuan gapo kita buat lagu tu nak jadi lepas sebelah sore. Supaya apa tu? Supaya kita nak jaga sebuih-buih jadi makmum tu terselamat daripada dua ilat yang ada kecek saat ni. Nampak tak? Sebab kalau kita tak bawa, pecapa gaul habis. Bila pecapa gaul habis, dia panggil labos cupa ugi lima kata. Orang tak buat kerja lagu tu. Nampak tak? Lama tak pada dengan labuh hak boleh tu kan. Sambah harah tu. Capa gaul tu. Ha, lalu tu kita waknya. Ha, hak tina duduk sebelah lalu. Wipah sebelah. Mana? Naik semaya letah. Naik dua letah. Tekak dua. Ah, tak boleh tak orang tina letah. Kita orang jatuh duduk bawah. So mana lah tu. Ha, kita tahu tu dia mau nak menyapu cara demo. Kita suluh pesel lain. Kita suluh kata kalau tak bawah juga bercampur gawah bis. Tambah-tambah pula perkuelan ni ya tak ada halusi mana ba aurah dah. Lalu tu kita buat
di tempat hak lebih selamat. Hak tina nak jemaah naik sela naik letak. Selamat. Ya nak telanya, nak buka telekung, nak selok lengan, nak selok kain. Buat lagi sama dia. Tak? Itulah kita tolong tanggung barangkalinya. Orang tua kita duk buat ni kena dah. Dah. Kalau sejik lagu ni, ha, pakat tok pas belah lalu. Ya duk cara dia. Tabir. Dah. Pas kalau kita nak tabir kerak situ. Kerak situ mai kuat ni. Jadi tak kena lah puak marilek ni nak masuk ke mana. Kena lakuh buat tina juga. Ha, tu satu hal pula. Nak mari kot tu. Sutuk kubur nak pergi tak leh. Nah. Tu. Tapi kalau masjid kita tak ada uak lagi tu comel. Kalau masjid kita tak ada uak lagi tu comel. Ha, kita cadang siap dah. Orang tina ha, kita nak tok lip belakang sup. Nah, apa tu pintu besar masjid? Ha, kiri kanan. Tino pun kiri kanan. Jatah pun kiri kanan. Hak dapat kita katuk mati. Boleh. Sepuluh masjid, masjid Cina. Hak tu ni Aziz Wak di atas panjang tu. Masuk sebelah sore lah dah. Ambil eh. Wa khairu sufufin nisa'i akhiruha. Dan bermula sebaik-baik saf bagi perempuan ni. Akhiruha ialah akhirnya akhir bagi saf. Hei. Nak tanya dia mau akhir sini baca surah mana kau ana oi. Eh. Akhir tu mana kan? Wa syarruha awwaluha. Yalah dah Nabi kecek ni. Dan sejahat-jahatnya, sejahat-jahat sah tu. Awaluha ialah awalnya, awal bagi sufuf. Ha tu sahak paling tak molek sekali, ia telah sahak awal. Sahak paling molek sekali, nisbah pada puak tino. Ia telah sahak akhir sekali. Ha nak payahlah anda tu. Nak payahlah anda weh. Eh? Kan? Hak akhir situ mana hak jauh sekali yang kata imej. Nanti nak baca dalam deh. Hanya nanti nak baca dalam. Pandai dah tu jawab tu. Takut gini, takut dia mau pahal kata akhir bagi sah hak jatuh. Sud situ saat ni sah yang kelima tu. Apa tu? Bila asbila sahab tina kena pergi hubung situ. Apa dah tu? Ha, hubung situ tu nisbah pada sahab ia yang panggil sah apa tu? Siapa nisbah pada hak ia? Sahwah. Ha, tu dia. Maka sah tu hak Nabi kata wa syarruha awwaluha. Ha tu. Lepas tu naknya sahya tu kena tak mana? Kena tak mana sahya tu? Kena tak di hujung. Ha tu kita faham kata. Mana kita nak pergi buat sah lep belakang pada hak jatah tu? Tak boleh. Eh? Kita kena pergi buat wisngai sikit. Dia kata dalam syarah. Nah. Ha, dia kata gini. Dia kata pasal puah eh. Boleh kata sebaik-baik sah bagi hak perempuan tu sah akhir libu'dihi anir rijali tu ilah ya dari kerana jauhlah oleh sah tu daripada puak-puak jatuh. Nampak dah? Maknanya kita nak pergi hubung situ tak boleh lah. Sah yang kelima tu jatuh saja. Apa tu bos sah yang kena katalah kita tu budak-budak. Ha, sah yang ketujuh tu betina. Sengenya mana? Sengenya dalam dua mik je dengan sah yang jatuh tu saat ni. Tu pun tak boleh. Tak boleh. Tak boleh lagi.
Lepas tu nak lagu mana eh? Anaknya we jadi jauh sikit, we jadi jauh daripada laki-laki dengan sekira-kira sunyi daripada gelomok capo gau kemari. Atau kau ni? Tak boleh belakang ni. Pas boleh dak fadilat jemaah sungai lebih dari 3 setah, tak apa dalam sejik. Apa ada? Itu dia. Dia kata li bu'dihi anir rijal bu'dan tantafi ma'ahul fitnatu qat'an aw ghaliban. Itu dia. Nah, akan sebagai jauh yang ternafilah sertanya oleh fitnah dengan jalan putus. Mana bila kita duduk jauh antara sah dia dengan sah laki-laki itu kita sengaja jauh, pada ketika tu kita berasa yakin putuslah kata tak akan berlaku fitnah di antara laki-laki dengan perempuan. Atau bukan putus tak? Pada waliknya bila duduk jauh kok hengolah sikit daripada duduk dekat. Tu. Jadi ala kullihanyo nak wayak kata akhir di situ maknanya wijau. Wijau daripada sah buat jatuh. Nah. Tu wijau daripada sah buat jatuh. Jangan kita dek hepek wi dekat dengan sah buat jatuh tu tak leh. Tak leh. Tak ah, tak. Hak tempat kita ni tak ada apa lah. Eh, tak ada apa dah hak tempat kita ni. Tapi hak zahir hadis ni barangkali jamet tu dia tak ada main pesen tabir-tabir dak ni. Nah. Cuma Nabi wayak gitu ya. Nabi wayak tu tak apa semayan, semayan dak dalam masjid tu lah. Pak kalau kita tengok Masjid Madinah lah ni, boyo masuk syukur mula lagi dah. Tino masuk syukur, jatuh masuk syukur. Itu dah. Kalau Masjidil Haram pula. Ha tino bo dekat nak semayan, ya tuah mak hak dok leh benar tak widok dah. Warak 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 tu. Nu suruh hidup leh belakang. Dok wah sutuh leh. Tawi. Lanih lanih. 4 5 tahun ni tawi dah. Kalau dulu capo gau ketika dok semayan teh. Dah leh benar tu adop tino 4 5 orang jatuh. Ha, jual apa orang jatuh pulak tino. Capa kau weh. Nah, jadi lembu kanan lah panggil tu. Allah ni dia tak weh. Tak weh. Boh dekat orang nak bear tu. Ha, pisah mak tu, pisah mak dah. Boh kan dia duduk nanti dah tu weh. Askar-askar puak mutawek tu duduk nanti tepat orang nak suh tawah tu. Boh dekat nak masuk waktu, dia pergi nanti dah. Boh suh tawah pakai mak. Buka jalan, buka jalan orang ya, hamba tubik, hamba tubik, hamba tubik Fortino. Tapi moga ramah ya, bukan ada cuci belakang dia, ada juga khususnya buat ini lah payah bahasa buat tu. Kacik nak duduk kadang-kadang ya buat tu tu payah kita nak kecek. Kalau kita itu tu semaya dia besar kedok tau dia kalau kita tengok dia. Tapi tak apalah, atas keyakinan dia tu boleh jadi mazhab dia pergi situ. Turut dia tu tak wih lah. Bicara kau gitu, dia pun tak wih. Dah hamak tu baik, hamak tu baik, hamak tu baik. Jadi, dalam benar tu, semua puak jatuh berlaku. Ada pun hak tina, hak tina boleh pakai, pakai semua. Cuma oleh kerana ramah tu kadang-kadang ya tak ada sengih pun kita ada wayak saat ni lah. Yeah. Jadi ni semua pada tempat kita sini ni kalau nak tak hop tina ke atau nak tak leh belakang boleh, tapi kena wis sengih sikit antara sahab jatuh mai hubung sahab tina. Tu tengok dia kata aili bu'dihi anir rijah tu ilak ya. Mana kalau tak dekat tak ada mana bu'dihi lah, ya kena tak jauh. Lepas belok
Hatulah barangkali tok-tok kita duk mengajar zaman dulu sampai ke hari ni, ya ijtihad siap dah benda ni. Ginilah payah kita nak tok lek belakang tu payah, lalu tu ha tok tepi. Wa emma tepi kiri, wa emma tepi kanan, hak tu tengoklah peluang kemudahan. Tu. Nampak itu ha kena duduk belakang, duduk belakang, ha duduk le belakang patu wi jauh daripada sah hak nyateh ha tu dia. Bukan kata le belakang tu gi hubung lepas dah sah puak jateh hubung haya lalu tak leh lagu tu. Tu sahabat dia kata li bu'dihi anir rijal bu'dan tantafi ma'ahul fitnatu qat'an aw ghaliban. Itulah daya pecek. Ya kena duduk jauh jadi ternafi dan sertanya akan fitnah. Ternafi itu emo tubik mari dengan jalan qat'an. Mana tak terlibat dengan fitnah langsung lah. Bila kita buat lagu tu. Buat lagu mana? Pejauh sikit. Hak sah jatuh duduk denu, sah tina mai duduk sini. Tak ada buah lah. Tak kena pakai tabir, tak apa dah. Apa tu dia duduk paling tengok, hak tina duduk tengok, hak jatuh. Atau sah duduk tengok. Ha. Dah nak duduk situ sangat ke? Ha, tu. Au ghaliban atau ternafi sertanya fitnah pada ghalib. Mana dia duduk jauh kok, golek tak berlaku lah benda-benda hak nak jadi tak molek tu. Ha gitu deh. Ha tak apa ya duduk le tu. Ya duduk le sana tabin dah. Tak apa tu tak apa sebab ya. Tapi Allah, jangan hidup padu sangatlah kita hak jatuh. Pun mari nak buat amal ke. Kita mari sejik nak buat amal. Kita nak duduk kitabir. Nah, tahu dah tolik sana tu pak tina dah. Kadang-kadang boh kita subuh, kita rokok. Bahu sedak wah masuk hidup. Nampaknya kalau lagu tu, tu fitnah juga. Fitnah juga. Nah. Patu nak buat lagu mana? Siapa nak beringat tu? Ha, dia tu jangan duduk rapat dengan kain tabir tu. Nah, ha, duduk di sana sikit. Itu. Eh? Ha, walaupun duduk sah tak apa. Tak apa lah. Jadi dia panggil tiba kata satir. Ada penyekat tu. Dia panggil menepati jauh dah. Menepati jauh dah. Anda penyekat tabir tu menepati jauh dah. Tapi kalau orang kampung tak apa ibu tabir, kalau budak pondok jangan. kalau budak pondok tak sama mereka tabir lah. Hanya pakai sekat dinding besi lalu. Sekat dengan dinding mai'ak tu pun tebuk lagi. Mai. Tebuk dia tebuk korek-korek, lepas tu dah main atas surat. Gulum sabsani tu. Atas surat masuk ke lubang tu. Tu tu pakai jamai dulu lah tu. Hak jamai lah ni tak ada dah pensel surat tu. Pensel halur belakang dah lah ni. Waliyazabillah. tu paham malak dah. Nampak-nampak ia duk hurai dalam syarah tu. Maksud akhir tu, akhir mana lagu sana. Jangan perapak. Hanya wisnya jauh. Dengan sekira-kira terselamat sertanya daripada fitnah tersalam, terselamat YouTube dua surah qat'an dengan jalan putus tak berlaku fitnah atau terselamat daripada fitnah tu ghaliban tak apa dah ghaliknya bila kita jauh setara tu tu tak timbul fitnah dah antara dua golongan laki-laki dengan perempuan sana maka boleh wis kata. Rawahu Muslimun telah meriwayat akan dia akan itu hadis oleh Imam Muslim. Wa an Abi Sa'idinil Khudri
dan diriwayatkan daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a fi ashabihi ta'akhuran. Nah, ya tak amati dianya. Satu ketikanya napaklah ia Nabi pada segala sahabat-sahabat dia tu napak ke gapo ta'akhuran, tertakhir dan terlambat. Ke mana ta'akhur buhana gitu, tertakhir dan terlambat, yakni buat gini, yakni pada memasuki kena kesok. Ta'akhuran ai fi sufu fi solah. Nah, jadi satu ketika Nabi tengok sahabat ni lambat nak masuk duduk le sah we. Nah, kadang-kadang ia mari tu awal lagi. Tapi tak masuk duduk le sah. Duknya duk berdiri kat tepi dinding tu. Bo dekat tu imam nak rokok tu baru dia takbir Allahu Akbar, tu imam rokok ia baru rokok tu. Ada dah penyakit tu zaman tu kan. Oh. Ya hak naknya gini weh, hak naknya bila kita mari sapa di masjid di tempat sembahyang ni dah, kita kena takbir lalu. Sapa tu, ikutlah tu imam duduk di mana pun, kita Allahu Akbar. Kena gitu. Jangan kata bila kita sapa mari, tu imam duduk dalam sujud yang kedua dah. Gini, nanti tu imam naik gi pada rakaat yang kedua kita takbir. Jangan lagu tu, lagu dia tak sah lagu tu. Nah, hanya bila kita mari sapa tu, tu imam duduk di mana pun, kita takbir lalu. Takbir Allahu Akbar. Lepas tu kita turun mutaba'ah dengan tu imam. Pasal apa? Kerana kita dah rebuk nak boleh fadilat jemaah tu. Apa kata? Sahabat kita kata gini, kalau kita kata kita mari sapa tu terimeh duduk dalam sujud yang kedua, pas kita hanya tak ada takbir, nanti dia naik rokok, nanti dia naik pada kiyar ke ayat kedua baru kita takbir. Pas kalau kita kira tak, kalau kita takbir kah ia duduk dalam sujud yang kedua, lepas pada kita takbir ratul ihram kita turun selalu, boleh fadilat jemaahnya nak dah kita tu. Dengan kita mari nanti takbir, bila dia naik duduk dalam qiyam rakaat yang kedua, putuhnya ana dah tu. Putuhnya ana dah tialah tu. Jadi rugi situ. Kak dia kata benda-benda ni ada berlaku di kalangan sahabat zaman dulu, ada berlaku benda ni. Satu ketika Nabi tengok sahabat ni ta'akhir, ta'akhuran. Tu. Bila begitu, ini nawayata Nabi ni ya amati. Walhab benda ni kalau kita kira bukan benda besar sangat ni. Nah, bila dia tengok sahabat tu tak akhuran, faqala lahum maka bersabdalah ia Nabi lahum bagi mereka itu, bagi ashab hak yang tak akhur sana. Ia katakan taqaddamu, taqaddam fi'ama tu hak bubun dengan waktu macam hendaklah mendului olehmu. Janganlah dia buat lagu tu. Mu tahu kedok kata ni ibadat ni, kalau muduk sia-sia begitu tu tak ditulis ke sebagai muduk lain semaya. Gak bila mu mari ni masuk dalam sah takbir lalu, tak sedap main, tak sedap main, tak sedap nanti nak aku ni naik duduk kia mereka ayah kedua baru nak takbir, kia lagu tu gi, kia lagu tu gi. Lepas tu nak lagu mana? Bila memari sapa taqaddam, hendaklah memdului takbir lalu, takbir lalu.
lepas pada takaddamu. Jadi takaddamu tu apa makna eh? Takaddamu jelah. Fa tammu bi, fa tammu bi, maka hanalah ikut olehmu akendaku. Nah, bila mu takbir, niat jadi jadi makmum, aku jadi tak imam. Maka pada ketika tu tu mulalah gerak kalam bagi malaikat, tanda kata mu ni sudah bersepakai dengan semaya jemaah. Mula tanda lah. Pak kalau muduk-muduk nanti nawe aku naik sah naik ke ayat kedua dulu baru nak takbir. Eh, rugi banyak kilo dah lah tu. Dia panggil rugi banyak kilo dah tu. Bukan rugi sekeren dua dah, rugi banyak kilo dah tu. Hak yang mu kena tahu rugi saja tu banyak kilo dah. Habis kata. Tu mana kata faktamu bi, maka hendaklah ikut olehmu. Ya tafsir iktamu ayik tadu, maka hendaklah ikut olehmu bi dengan aku ni, yani akan daku tu aku. Mana takbiratul ihram masuk dalam semaya niat jadi imam, jadi makmum bagi aku. Lepas tu wal yaktamma bikum man ba'dakum. Jaga mulai eh. Wal yaktamma bikum, dan hanalah mengikut dengan kamu, mengikut fa'e bagi iktamma, mamba'dakum oleh mereka yang kemudian daripada kamu. Orang yang hok mari lepas damu, ha turukmu. Hei, turuk kok mana mudah jadi makmu, mudah jadi makmu aku. Takut-takut silap faham situ. Ya kita ni bila kita pergi di masjid, nah, kita nak takbir di belakang makmum sebagai nak ingat nak niat teriak jadi terima kita, boleh tak lah kata? Tak boleh. Tak boleh. Selagi mana dia terjadik jadi makmum demo, kita nak pergi niat dia terjadi terima kita, tak boleh. Tak boleh. Zohir daripada hadis ni, nampak-nampak nak boleh ni. Sebab apa Nabi kata wal yatamma bikum, dan hendaklah mengikut dengan kamu. Kamu tu siapa dia? Hak dia jadi makmum aku ni, makmum Nabi ni. Ha, mengikut siapa dia? Fa'in mamba'dakum oleh mereka yang kemudian daripada kamu. Boleh? Gitu? Boleh ha? Ia jaga dalam syarah. Ia kata ikut di sini bukan ikut mana niat demo tu jadi terimeh, bukan gitu. Hanya ikut di sini dengan mana memboleh perhati daripada dia, memboleh perhati dia. Perhatikan bila aku sujud, ia sujud. Kamu nak turut sujud kerana ia sujud, boleh? Tu maksud-maksud waliat tamah tu nak situ aja. Neh. Bukan mana niat kata kita jadi makmum, ya hak tu tak leh. Apa ni zahir hadis Nabi kata waliat tamah bikum man ba'dakum? Apa makna? Turuk di sini dengan mana kita perhati disah dia, perhati dia tu boleh. Misalnya kita kata tu imam rokok, ia rokok, ha, kita nak rokok dengan melalui kita perhati dia, boleh? Boleh. Mana gitu je, mana gitu. Bukan ikut jadi kita jadi makmum, ya tak boleh tu. Dah faham tak tu? Dah lepas ikut kita, ya, tak boleh. Bahkan kalau kita nak ikut ia juga tu, ia kena farakah pada tu imeh. Dah gitu? Baru ia boleh jadi imam, baru ia boleh jadi tu imam kita. Kalau dia tu duk jadi makmum bagi tu imam tu, kita nak pergi takbiratul ihram balik belakang dia, nak niat turut dia, waktu tak boleh mula kita. Apa ni dalam hadis soalan kata boleh ni,
Ulama kata waliyak tamma di sini bukan mana ikut sebagai kita jadi makmudiyo. Hanya ikut pada masalah intikal semaya tu. Bila tu ime rokok, ia rokok. Ha, kita nak turut ia katik pada rokok, boleh. Ia panggil turut ia juga lagu tu dah. Tapi bukan turut ia dengan mana kita agak kata ia terjadi tu ime kita. Hak ya surah dalat ya kijauh pada hak kita saat ni. Maknahu ya kata liyaqif khalfi min ghairi ta'akhurin katsirin bi alla yazida ma bainahum wa bainahu ala salasati azruin. Manalah tu? Mana turuk, turuk hendaklah turuk dengan kamu oleh mereka yang kemudian daripada kamu, yakni orang hak mari belakang pada mu, kena berhenti, kena duduk, kena berdiri lek belakang mu. Kalau sah hak mu duduk dah tu penuh. Hak ya tu kena berdiri lek belakang tu. Mana kot tu? Bukan mana turuk jadi mak, jadi tu ime, ia jadi niat jadi makmum dah. Kayak gitu. Bi alla yazida ma bainahum wa bainahu ala salasati azruin. Syaratnya jangan lebih di antara sah hak dodoh dengan dia hak mari belakang tu, jangan lebihnya 3 setah. Kalau lebih pada tu, kalau dalam masjid sah ikut, tapi fadilah jemaah tak ada. Gitu dah. Habis. La yazalu qaumun yata'akhkharuna hatta yu'akhkhirahumullahu. La mana tiada, yazalu mana hilang, tiada hilang. Maka bila nafi 2 kali ni ia klik jadi isbab pula. Batulah rebuh maknanya la yazalu qaumun, sentiasalah oleh satu fuak ni ia ta'akhkharuna, tertakhilah oleh mereka itu, terkemudianlah oleh mereka itu, dan terlambatlah oleh mereka itu, hingga dia tu jatuh akhir sekali. Bila dia jadi buat lagu tu tu dah lama kelama Allah Taala jadikan dia tu sebagai takhir juga. Tu mana kata hatta yuakhirahumullahu, hingga mentakhir akan mereka itu oleh Allah Subhanahu wa Taala. Takhir-takhir ya takdir mari ai arrahmatihi wa azimi thawabihi wa fadli. Nah, Allah Ta'ala takhir yakni daripada rahmat dia, daripada pahala-pahala hak ia nak ui hak besar-besar tu, Allah Ta'ala takhir pun tu juga. Ni dah orang Arab buat kaedahnya dia al-jazak min jinsil amal, balas saya Tuhan mengikut Tuhan balas jenis amal yang perbuatan kita. Kalau kita buat lambat, tak hebalah pun lambat. Kalau kita buat cepat, tak hebalah pun segera. Gitu. Hatta yuakhirahumullahu ay arrahmatihi wa azimi sawabihi wa fadlihi wa rafi'i manzilati ahli kurbih hatta yakunu akibatu amrihim annaru. Jadi klik kok tu lah. Iya ni jadi telecak pah punggung sokmo. Dia ni jadi tiap-tiap perkara tu boya dak hajar jadi belakang teh. Akhirnya habis jadi telecak pah punggung habis. Tu dia. Jadi telecak pah punggung, pah hujung. Akhir sekalinya, ia kata, bila dia tu pah hujung habis, hak ngelah akhir sekali, nak duduk dapat tak leh.
habis modal untuk nodot dapet. Bila habis modal untuk nodot dapet, nak pergi ke mana? Nak hadap ke dapet tak boleh. Hundo kok punggung, hundo kok balik punggung. Akhirnya dia kata, adalah akibah bagi pekerjaan mereka itu jatuh ke neraka juga. Waliyazabilah. Itu dia. Lalu itulah digalakkan supaya kita ni ke depan. Orang kata kita ni kena ada sifat marah ke depan. Hadap ke depan mata. Lek belakang kita tak jaduk. Nah, lek belakang ni kita tak jaduk. Kerana apa? Kerana duduk lek belakang ni ia panggil ada siang. Dalam siang ia panggil lagu tu. Ada siang banyak. Nah. Ya gitu sungguh. Kalau kita tebak makan dah. Tebak makan. Tebak makan ni, dia mau kata, hey, kau nanti setah. Nanti setah pinggir tak cukup. Kita pergi makan nasi. Nanti setah pinggir tak cukup. Kita jangan ada pocok butuh, kata. Setah lagi pinggir ada. Jangan. Boa pinggir ada. Ayo ayak pula dah. Nasi habis. Oh, nanti start. Nasi dia mau bodoh juga ni. Tak apa-apa. Dalam 2 minit lagi pula ke. Boa nasi masuk. Dia mata gula habis pula dah. Dia panggil orang duduk belakang ni. Duduk dalam keadaan aturannya. Bimeh. Sebab tu Nabi tak beri. Nabi tak beri. Nabi kata, mu jangan duduk di belakang. Hanya kena bisa duduk dapat. Duduk dapat semua. Ikutlah dalam urus sepa pun. Itu kita tambah lah, tak ada apa dah. Dalam urus sepa saja pun, kena duduk dapat. Jangan duduk di belakang. Sebab bila duduk di belakang ni, orang siap kata kita ni, duduk dalam orang siap priap dia panggil. Dari priap tak ada. Duduk dalam siap priap semua. Rawahu Muslimun telah meriwayat akan dia akan itu hadis oleh Imam Muslim. Wa an Abi Mas'udin radhiyallahu anhu dan diriwayatkan daripada Abdullah dan diriwayatkan daripada Abi Mas'ud, nama dianya Uqbah ibnu Amir, ni salah seorang daripada penglima Nabi dia ni. Uqbah ibnu Amir ini salah seorang daripada penglima Nabi. Satu ketika dah. Dalam sejarah ya, satu ketika Uqbah ibnu Amir ni ia hidup di atas satu tepi laut. Nah, ia hidup di patah. Maka ia bucak wi patah wi laut terengah. Ia kata sekiranya kalulah aku ni yakin kata di sana tu di kaki langit tu masih ada lagi manusia yang tak beriman dengan Allah, nah secaya aku akan mengarung laut, sebuah laut ni untuk pergi sana pergi pocok bendera Islam di sana. Tu nak ayat tu ia orang semangat tinggi Uqbah ibnu Amir ni. Nah, salah seorang daripada penglima perang Nabi ni dia ni radhiyallahu anhu qala, berkata ia Uqbah. Allah nak wayak kata halusi Nabi dia dalam ibadah. Ya waklah nawe. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu manakibana fissalati. Tengok. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beberapa kali. Tu.
yamsahu tu fa'am dore, dia ni jatuh jadi jemlah fa'am dore tu jatuh jadi khobar bagi kana rasulu tu isinya. Nah, jemlah yamsahu tu jadi khobar bagi kana. Maka ulama nahwu dia buat kaedah. Tiap-tiap fa'am dore ia jatuh jadi khobar bagi kana, maka dia memberi faedahkan at-takrar, berulang kali. Nah, gak kita nak buat mana-mana sini. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bi berapa kalinya yamsahu manakibana fis salah, mesapu ia akan bahu-bahu kita pada semaya. Ha. Leh. Sapu bahulah nah. Sapu bahulah nah. Jadi pada semaya, yakni pada ketika nak semaya. Nah. Hey, Nabi kita ni, abo dia nak semaya, ha, bangun wasah. Mau wasah tu deh. Ah, kena berdiri betul, patut ambil tangan dia ni, sapu tabahu ni. Sapu tabahu ni nak ui betul. Nak ui betul. Subhanallah. Nah. Awak lagu tu. Ya tafsirnya ayyusawiha biyadihil karimah hatta la yakhruju ba'du safi anil ba'di. Tu. Mesapu membetuli ya Nabi akan dia akan bau-bau kita ni dengan tangannya yang mulia, supaya tidak keluarlah oleh setengah sah di atas setengah yang lain. Mana ya baik kisah tu dengan tangan ya sendiri. Nah. Eh kalau kita tak kita buat gini boleh ni, kalau kita tengok hadis ni dah. Kita cadang galah putung. Cadang galah putung. Ya Malaysia zaman kita ni, ya tak reti apa Malaysia zaman Nabi. Pas tangan kita, ya tak sama dengan tangan ya, tangan ya tu kadang-kadang sahabat tu sekelai nak tepuh nah. Tangan kita pi nak tepuh. Nah, lalu tu kita buat gini, kita cadang galah putung. Cadang galah putung, bo nak takbiratul ihram tak ambil galah, ha, tak hala gini. Hala we betul seling sah tu. Tu nak ayat lagu tu. Ambil galah. Ha, hala galah, ha, we sama dengan galah ni. Nah, akik galah pula, ha, tak leh ni. Ha, we sama betul pun dengan galah ni. Tu nak wayak atas kepentingan sah hak yang dikehendaki oleh Nabi. Ia baik kis sendiri. Ia baik kisah tu betul, wi ketak, wi rapat dengan tangan dia sendiri. Hatta la yakhruju ba'du safian ba'di. Tujuan yang buat lagu tu, tak sebab jadi hak ni tubik sikit, hak ni masuk sikit. Hak ni tubik jolah sikit, hak ni kelak masuk sikit. Tak sebab jadi lagu tu sebab huduh tengok. Nampak dah? Haa, tu. Itulah nak ayat terpentingnya sah semaya dalam pandangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam keadaan dia duk sapuh bahu-bahu puak kita ni, wayakul dan bersabda ia, istawu. Ada sungguh weh. Potik memkah duk kata tu. Sawu sufu kap sufu fakum istawu, dia kata. Istawu hanalah betul olehmu akesah, wala takhtalifu dan janganlah berselisih dan bersalah-salah kamu. Malah mana berselisih, dia kata, ai bi ayyataqaddama mankabu ba'dikum ala mankabi ba'din. Dengan bahawa terdululah oleh bau bagi setengah kamu, ha, di atas bau bagi setengah yang lain. Nah, jangan lagu tu.
bilalah kamu terjadi gitu, fatakhtalifa qulubukum, dan jangan berselisihlah oleh kamu. Nah, bila kamu tu tak selisih, fatakhtalifa qulubukum, maka sebab tidak berselisihlah oleh hati-hati kamu. Bila mu tu tak selisih, anggota tak selisih, tubuh badan, ha, maka hati-hati kamu pun tak jadi selisih dah. Jadi betul seling. Hak tu hak kunak sangat ah. Nanti kita bakal puasa sababiyah ni. Jawab dia panggil jawab benahi. Lialini. Ha, baca kita tu. Lialini. Le dia panggil la mul amri. Lialini minkum ulul ahlami wan nuha, hendaklah mengiringi akan daku daripada kalangan puakmu ni. Ah, mengiringi oleh fa'il tu ulul ahlami wan nuha, oleh segala orang-orang yang mempunyai ahlam wan nuha, dan oleh segala puak-puak an nuha. Ulul ahlam tu ya kata dalai, iaitu lah al-balirun, segala orang-orang balik. Nah, tu an-nuha ya tafsirnya ayil ukul. Maknanya puak-puak hak yang sudah berakhir balik dah, hak tua ke dah ni, lepas pada aku, hak puak ni duduk dulu dan esah. Ha, lepas pada tu, ha, tak puak-puak lapin muda-muda sikit, hingga siapa hak akhir hujungnya, ha, taklah budak-budak. Summallazina yalunahum, summallazina yalunahum, kemudian segala orang-orang yang mengiringi akan mereka itu, dan kemudian segala orang-orang yang mengiringi mereka itu. Ayat kata kasibian al-mumayyizin al-murahik wa ghairihi sawa'an summal ladzina yalunahum ay wahwal khunasi wa yasih wa ayyurada bihim an-nisa. Jadi maknanya lepas daripada aku, letaklah puak-puak jatah-jatah hak tua-tua tu, letak lepas daripada aku. Nah, lepas dari matu pula, ha, taklah puak-puak lapis muda-muda sikit, hak terdiri daripada kelum puak-puak wairum, ha, tak situ. Duduk situ. Awak akhir lagi pada tu, ha, budak-budak. Akhir lagi pada tu, ha, puak-puak tino. Itu ha, ha, kata, summal ladzi yalunahu. Rawahu Muslimun, telah meriwayat akan dia akan itu hadis oleh Imam Muslim. Summa qala wa an Anas radhiyallahu anhu qala. Wallahu a'lam.